بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على امور الدنيا والدين. والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 23 sya'ban 45 bersamaan dengan 4 hari bulan 3 24 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kita Al-Mu'inul Mubin jilid yang kedua Al-Mu'inul Mubin jilid yang kedua kita masih lagi berbincang tentang bab haji perkara-perkara yang dilarang dalam ihram dan Perbincangan kita pada kali ini iaitulah tentang hukum tanah haram Mekah dan Madinah. Jadi Alhamdulillah Kebetulan kita pun baru balik Malam Jumaat baru ni sampai Dari Mekah, dari Madinah Suasana di Madinah Mekah nampak semangat orang Ramai orang Kebetulan cuti sekolah Orang yang pergi pula Macam-macam perangai ada di antara perangai lah ni dia panggil konten ha, ni perangai hak pelik ada habis tu ni nak pergi anak ambil gambar siap dengan kamera nak pergi setuh kaabah ha, satu penyakit ni yang terbaru ni pula buat kamera siap nak pergi kucuk ajar aswak suka tengok kita duduk kepuh orang bini nyeteknya apa ni kita kata ni lah apabila semangat lebih daripada ilmu maka kurusokkan lebih banyak daripada kebaikan jadi kita insya Allah dalam perbincangan kita ini Bagi jemaah yang ada kitab muka surat 131 Tajuk dia Tanah Haram Mekah Dan buruan yang diharamkan melakukannya di Mekah Jadi kita masuk dua perkara Yang pertama kita nak kenal Tanah Haram Kenapa Mekah tu nama dia Tanah Haram Alhamdulillah dalam buku yang ana usahakan, tanah tulis ini kita telah bawa di sini sepuluh ataupun beberapa kelebihan tanah haram Mekah yang Allah Taala telah anugerahkan kepada dia. Di antaranya hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi kita bersabda, In hazal balada harramahu Allahu yoma khalqas samawati wal ardh. Bumi ini, bumi Mekah ni Allah Ta'ala telah gezek sebagai tanah haram Mulai dari hari diciptakan langit dengan bumi Fahuwa haramun bihurmatillahi ila yaumil qiyamah Maka kedudukan tanah haram itu sampai ke hari kiamat Jadi kita kena ingatlah bila kata benda tu tanah haram Maka para jemaah sekalian ada kehormatan dia Tak boleh kita suwena-wena Kita main buat konten di Mekah Galak, galak, orang panggil pergi suka-suka duduk galak, Lak, bukan tempat dia situ awak nak suka-suka, pergi -suka, healing lain Mekah ni bukan tempat healing tempat ibadat pada Allah Subhanahu Taala tengok dalam kitab kita juga diharamkan atas orang yang tidak berihram memburu binatang darat maknanya, bila kata hukum Mekah ni tanah haram ada beberapa hukum yang ada kita baca kitab dulu waktu Anas syarah dalam buku ni insyaallah. Tuan-tuan yang ada buku ni boleh buka. Uh, dia panggil kelebihan ataupun hukum tanah haram Mekah yang kita akan bincangkan biiznillahi iznillah Jadi di antara hukum dia kalau kita masuk tengah jalan ni payah. Eh payah dia panggil di antara hukum dia nama dia tanah haram. Nama dia tanah haram. Tidak boleh tanda di kitab. Kita baca buku ni bila siapa ke kitab ni baru kita sambung. Tidak boleh memasuki Mekah bagi mereka yang ingin melakukan haji atau umrah kecuali dengan berihram. Ha, maknanya orang yang pergi Mekah nak mu nak pergi apa Mekah tu? Dia kata nak pergi haji, nak pergi umrah. Maka bila kita sampai di Mekah, Mikok kita ni telah ditetapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat, mikok kita ni tetap, sudah digazet. Orang yang mari daripada Malaysia dengan kapal laut zaman dulu, dia dia lalu ikut laut Yaman, dia panggil Yalam Lam. Itu mikok dia. Orang yang pergi dengan kapal terbang sekarang ni, mikok dia Karnul Manazil. Kecuali orang nak pergi Madinah. Mana dia lalu ikut Jeddah, naik bas pergi Madinah, naik kereta api ke Madinah, Maka mikak dia nama dia Zul Hulaifah. Ha, kena ingat tu. Sekarang ni orang tua di Jeddah dia pergi ke Taif. Ha, maka mikak dia balik semula ke Qarnul Manazil, mikak asal dia. Jadi tak boleh. Bila lalu Qarnul Manazil kita nak pergi umrah wajib kita kena pakai ihram di situ. Tak boleh tangguh lagi. Eh, saya nak pergi pakai di Jakranah, nak pergi pakai di Taif, semua tu dosa dan kena bayar seekor kambing. Ha, ingat molek. Maknanya orang yang nak masuk Mekah ni dia kena niat ihram di miqat. Yang kedua, tidak boleh menembang, memotong tumbuh-tumbuhan yang tumbuh secara semula jadi di Mekah. Ah, ha, tak boleh. Maknanya pokok kalau kita tanam pokok, patut kita nak ambil buah dia tak ada masalah. Kita tanam sayur belakang rumah kita di Mekah, satu tak boleh betul ambil sayur. Tanam buat apa? Nah. Ha. Itu orang tanya pokok bunga, bunga tak boleh makan. Itu pun kena potong juga. Yang ketiga tidak boleh membunuh binatang perburuan. Ha, ini tajuk dalam kitab kita duduk sini baru. Tidak boleh membunuh binatang perburuan. Tengok hadis dalam kitab. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam yauma fath Makkah. Nabi kata Ibnu Abbas, Nabi SAW bersabda pada hari pembukaan kota Mekah Berapa kali dah nak ulang di sini Pembukaan kota Mekah kita, bila tarikh dia? Hah? Buka kota Mekah, bila tarikh? Hah. Ramadan tahun yang ke-8 Ingatlah tarikh dia Jadi pada hari itu Nabi kita bersabda Inna inna hazal balada haramun. Negeri Mekah ni negeri yang haram. La yu'dadu la yu'dadu shawkuhu. Tengok ni. Tidak boleh dikerak duri-durinya. Pokok-pokok yang tumbuh sendiri di Mekah tak boleh ambil. Ha, tak boleh kita nak potong dia tak boleh. Wala yukhtala khalahu dan juga tidak boleh dipotong tumbuh-tumbuhan yang muda-muda dia wala sayduhu dan tidak boleh di apa ni dikejar dihalau haiwan-haiwan buruan dalam dalam Mekah tak boleh wala tultaqatu luqatuhu illa li mu'arrifin dan tidak boleh kita ambil barang-barang orang tercicir kecuali orang yang nak iklankan benda tu. Ha, berapa dah kita? Faqala al-Abbas kata di Abbas pak Dara Nabi illal Izhir. Ya Rasulullah saya minta kecuali rumput izkhir tu nama rumput, rumput hijau. Sebab rumput ni banyak dah guna dia. Fa innahu la budalahum minhu. Kerana kita tak boleh berlepas daripada izkhir. Kegunaan dia banyak. Fa innahu lilquyud wal walbuyud dia kata apa ni? Kerana untuk tukang-tukang uh, apa ni, tak dapat tiada bagi mereka untuk tukang-tukang dan rumah-rumah. Maknanya kegunaan rupuk ni banyak. Maka Nabi SAW kata illal izkhir. Nabi kata kecuali rumpuk izkhir dibenarkan untuk dipotong kerana keperluan. Jadi rumput ni banyaklah dia punya uh, dia punya faedah dia banyak. sebab dia kata untuk dibuat bahan bakar dia tak terjemah tadi ha, dia kata tulis tu illa liqainihim. untuk dibuat bahan bakar maknanya kita nak buat unggu api ambil pupuk ni wali dan juga tukar-tukar besi juga akan guna dia untuk nak nak bakar api dia dan dibuat atap rumah mana banyak kerja eh pupuk iskhir kerana itu Nabi SAW Nabi kata illal izkhir kecuali rumput izkhir maka rumput izkhir itu dibenarkan untuk dipotong kita kata alhamdulillah ada kecualian di situ hadis ini muttafaqun alin dan dalam riwayat Abi Hurairah fa inna naj'alhu liquyu liquburina wa buyutina dan kami juga jadikan untuk kubur ha. macam mana apa maksud untuk kubur ni ada kena atak kubur dak dia diambil rupuk ni dia nak tuduh bila letak orang mati dia letak ruput kat atas tu atas tanah atas pasir tu baru dia baru dia timbus dengan pasir mana dia dia guna untuk kubur dan juga untuk kegunaan atap rumah dan macam-macam lagi maka alhamdulillah nabi kita beri kelonggaran hadis ini muttafaqun alaih kata ibnu qudamah mereka telah sepakat tentang harusnya mengambil ha, dengan tanda-tanda ulama telah sepakat harus mengambil apa yang ditanam oleh manusia dalam tanah haram seperti sayur-sayuran kasturi dan lain-lain maknanya kalau benda tu hak kita hak kita jaga benda hak kita tanam ayam hak kita bela boleh kita ambil boleh kita sembelih Kambing hak kita bela di Mekah boleh sembelih yang tak bolehnya haiwan perburuan sebab itulah hari ini para jemaah sekalian di antara perkara yang kita rasa susah sikitnya belalang dengan burung merpati. Dia mesti sejuk belalang mari ramai. Atau kita keluar masjid orang okay, duduk bagi makan burung merpati tiba-tiba kita kita halau dia itu tak boleh. Ha, jangan duduk kejar-kejar. Kalau nak gurau sikit-sikit nak ambil gambar tu boleh lah kot. Tapi kalau nak kejar dia sampai dia keluar daripada tanah haram untuk ditangkap tidak dibenarkan. Ha, tidak boleh kita ambil haiwan tersebut. Baik. Tulis. Yang ke, yang keempat hukum tanah haram yang keempat. Orang kafir tidak dibenarkan masuk tanah haram. Tanah haram Mekah kafir tak boleh masuk. Kalau masuk juga apa jadi? Ha ya, kalau masuk juga kafir adakah dia akan disalok oleh anjing? Ha. Nyokoro di apa nama lalak ke lebah ke tebuah jawabnya benda maknawi tak nampak sekarang ni orang duduk bayar kapir masuk kita kata tak tahu nak kata apalah kita sebab nampak tidak nampak benda tu oh dia kata dulu Abu Jahar duduk Mekah itu sebelumnya sebelumnya pembukaan kota Mekah orang kapir ada bila mari pembukaan kota Mekah tu Nabi pun itu Itu ayat Quran lepas pada tu Tidak membenarkan orang kafir mari masuk Mekah Jadi tu tak boleh lah Berdasarkan pada ayat Quran Tanda ni Ayat Quran kata Ya ayuhal amanu Innamal musyrikuna najasu Fala yakrabul masjid harama Ba'da amihim hadha Wahai orang beriman Sesungguhnya Orang musyrik kafir itu najis dia panggil najis maknawi Najis akidah Mungkin dia bersih Dia mandi 4 kali sehari pakai sabun Tapi dia panggil najasah maknawi Kerana itulah bila kita salah dengan orang kapi Tak payah basuh tangan Mungkin zaman kawik ni Zaman kawik salah dengan orang kita Bagi apa nih, Bagi basa tangan kan Jadi maknanya najasah ma'nawiyah Maka majoriti ulama kata tak boleh masuk lagi orang kafir selepas perisytiharan pada tahun yang ke-9 iaitu nabi kita sallallahu telah menghantar Sayyidina Ali membantu Sayyidina Abu Bakar di Mekah untuk membuat perisytiharan ala la yahujju ba'dal am musyrik selepas daripada tahun ni orang kafir tak boleh masuk Mekah wala yatufu bil baiti uryana dan jangan tawaf di Baitullah dalam keadaan tidak berpakaian Sesalah itu Yang kelima Seribu seratus ribu pahala Untuk mereka yang solat Di tanah haram Mekah Alhamdulillah Berapa ribu boleh? Seratus ribu Orang yang solat di Di tanah haram seluruhnya Tanah haram Mekah seluruhnya Bukan kata dalam majid haram saja Ini Hadis ni lah kalau kita salah sebut ni Orang suka ni Ah oh, dia kata tak ayah pergi masjid dah. Pakai semaya di hotel pun 100 ribu juga. Ah. Tuan-tuan kena ingatlah. Tak sama Semaya di hotel dengan semaya di Masjid Haram. Macam kita naik kapal terbang duduk di business kelas depan dengan hak di de hujung belakang ni sama tak sama? Tak sama. Kerusi besar. Nah, boleh boleh berlonjor, boleh tidur selimut boleh nah, jadi Ibaratnya begitulah Ibarat mudahnya Orang okay, yang tanah haram ni Semaya tanah haram 100 ribu Tapi semaya dalam majlis aram Besar lagi pahala dia Jangan duduk malah lah Isu yang keenam Timbul persoalan tentang Adakah waktu larangan di Mekah ha, Mekah ni ada waktu larangan tak Macam lain juga Lepas subuh Selepas hasar tak boleh semaya sunat Ataupun tak ada larangan Maka di sini khilaf ulama' Mazhab Imam Syafi'i dan Ahmad berpendapat boleh melakukan solat sunat dan tawaf pada bila-bila masa di Mekah. Tidak ada waktu dilarang. Berbeza dengan tempat lain yang punya waktu dilarang. Tapi Imam Abu Hanifah dan Imam Malik pula berpendapat tidak ada beza antara Mekah dengan tempat lain. Waktu larang lah larang belakang. Jadi pasal itulah anak. Dalam masalah ini saya ambil pendekatan jalan tengah. Kita kata kalau lah tak ada keperluan kita sawah tawah lah lepas subuh baca Quran baca zikir pagi ha, jadi nak solat tu tak payah solat kecuali solat sunat tawaf itu bersebab bila kita tawaf sudah tawaf solat sunat dua rakaat kan ha, itu tak apa nak solat saja mutlak ha enak solat qada solat qada boleh <laughs> ni ada orang falsafah ni sedak juga main falsafah ni pun dia kadang-kadang jadi falsafah setengah orang tu jadi kepala sampah dia dua ya dia kata dia tinggal semaya sejak muda sampai ke separuh homo. Banyak lah. Nah, homo ni banyak puluh tahun. Lepas tu semaya Mekah seratus ribu. Ha, Kalau dia kodoh Mekah. Duduk seminggu Mekah kodoh kodoh kodoh. Habis dah lah. Ha, Kau nak agak. Okay, nak, nak jawab belah mana ni? Ke ahli falsafah lagi ni. Macam mana mau jawab? Ha? Ha. Kita kata mu ni. Itu ganda pahala bukan bilangan Bilangan tetap satu-satu Mana ada bilangan satu jadi sepuluh ha, Dia kena kena bagi betul lah Dia punya jawapan Baiklah Anak tidak nak, nak detail sini Nak detail tuan-tuan baca lagi muka ni Yang ketujuh Hukum melintasi orang yang sedang solat di majlis haram ha. Orang yang maya majlis haram Ini satu fenomena yang buruk bagi jemaah Tak kira lah, jemaah Malaysia ke jemaah mana ke Lepas maya tu bro, akak dia tu kau pakai lalu depan orang berseludah lagi keluar. Tak boleh ke sobat sekejap? Berzikir lepas solat sekejap? Kalau ada solat-solat yang ada ba'diyah, kita solat dulu Ba'diyah Yang pertamanya, pahala dapat. Yang kedua, kita tidak akan melintah depan orang. Yang ketiga, pintu masjid pun tenang dah masuk. Setengah-setengah apa ni hotel, Lih pun Jadi ada duduk sekejap. Jadi banyak faedah. Tapi anak tak anak tak tahu sebab apa. Kalau musim haji bila kita tanya, kenapa la cepat keluar ni? Dia kata ustaz, kita mari pukul 2 lagi. Oh, ni nak suruh dah maya subuh ni. Nak buat air. Lepas semaya bakal lopak selalu. Ada kat hujah dia. Ni musim musik ni, dia masuk sana ni. orang bedah. Ha, dia masuk orang azan subuh lagi kita kata. Atau azan maghrib dia masuk. Lepas mai lopak juga. Ha, ini sebab fenomena peranga PE besok lagu tu. Ha, ini jangan masalah. Oh dia kata sebenarnya bukan salah kita. Sedak juga hujah dia pun. Salah tu imej sebab tak zikir kuat. Kita kata tu imej dia ikut sunnah. Tak ada dalam sunnah Nabi SAW Lepas maya zikir kuat-kuat semua Dibuat oleh tuk-tuk imej kita tadi Kalau kata dia tak, tak zikir Lelak tuan -tua lagi duduk belakang tuk imej Dia akan zikir Bergerak tangan begini Maya zikir nah, Itu Nak kata tuk imej tak ime tok zikir Pasal tu Bagi anak lah Romongi ha umrah kau haji kau Mula-mula sapa mekah Yang pertama sekali kita akan ajar Zikir lepas salat Ijazah dulu Supaya Jumaah oh ni tak buat hujah dia tu. Saya tak reti zikir, tak reti zikir apa? Kak zikir kita bagi dah. Kenapa pula tak pandai ya? Ha, tak pandai mari belajar. Kan? Ha jadi itu situ dipanggil kaedah. Baiklah, tu tu pandai lah Oh dia kata ada mazhab, kata ada khilaf benda tu khilaf. Yang ulama fiqh kata boleh kita melintasi orang solat tempat tawah. Itu tak apa. Ni tempat tawah ni, tempat orang tawah, dia gi maya sunat itu. Kita langgar dia sebab dia salah. Dia gi maya tempat laluan orang tawah. Ha, itu salah dia tapi biasanya Kalau duk pitah orang ni bukan tempat tawaf pun, hok atas ni, tingkat satu, tingkat dua ni, hok ni duk lopak balik cepat, balik cepat ni. Baik. Hukum yang ke-8, tahiyah, penghormatan Kaabah tawaf. Apa dia maksud dia? Mana kalau kita masuk nak pergi tawaf, kita tak payah lagi solat sunat tahiyatul masjid, terus tawaf. Tapi kalau kita masuk Mekah, masuk Masjid Haram, bukan nak tawaf, maka kita kena tahiyatul masjid. jangan keliru sini. Setengah orang dia kata, oh masjid mekoh ni tak ada tahiyatul masjid. Siapa kata? Yang tak ada tu kita tawah. kalau kita nak tawaf. Maknanya kalau kita nak tawaf, tak payahlah kita masuk masjid, kita berhenti dulu kupu, tahiyatul masjid baru kita tawaf. Tak. Masuk terus tawaf. Habis tawaf baru kita semaya sunat so ba'diah. Sunat so, selepas tawaf. Tapi kalau kita masuk memang kita tak niat nak tawaf. Kita masukkan nak solat. Maka tahiyatul masjid berjalan. Yang kesembilan tidak mengada atau membelakangi arah kiblat sewaktu membuang air. Mana kalau kita nak buang air tengah pada jangan hadap ke arah kiblat. Atau membelakangi timur barat kalau kita sini kan. Jangan ngada. Dalam bangunan, dalam bangunan ulama kata tidak makruh tetapi sebagai seorang muslim yang nak duduk dalam rumah sepanjang hidup kita, tuan-tuan dan puan-puan bila nak buat rumah, rekos lalu. Pandas makuk jangan hidup ngadak kiblat Ngadak kau ni. Uh, Utara Selatan. Pandahlah lah mereka. Oh dia kata masa Allah ustaz kita beli rumah siap dah. Nah, itu. Dari sudut hukum. Tidaklah dilarang. Sebab dalam bangunan. Tapi dari sudut domir hati kita. Tak kira seorang hidup aku ngadak kiblat Waktu buah air. Nah, pandah lah. kalau boleh. Boleh renovate rumah. Buat. Kalau baru nak buat. Siap awal-awal. Tanda kita mesti tidak menghadap kiblat. Baiklah, tak boleh nak panjang ni. Ni baca tajuk baru ni, tak baca saruh lagi. Ha, yang ke sepuluh, jika bernazar untuk solat di Baitul Maqdis, memadai dengan solat di Majid Aram. Ha, contohnya kita kata, aku nazar nak pergi di Baitul Maqdis. Nak pergi di Baitul Maqdis. Ha? boleh kita pergi semaya Mekah, pakai terbayar dah, Baitul Maqdis. Nak pergi, mana yang Yahudi ni? Baiklah, di antara beberapa hukum tanah haram yang disenaraikan oleh Imam Suyuti uh, dalam kitab dia Al Asbah wa Nazair dia kata tidak boleh mengeluarkan tanah dan batu tanah haram daripadanya. maknanya jangan duk kutip batu-batu pasal tu bila kita nak balik kita kena cek tengok selipar kasut kita ada dak tanah-tanah batu-batu hak lekat. Biasanya jemaah haji hak pergi haji ni kita kena tengok dalam bit kita takut ada dalam uncang batu hok melontar tu terbuat balik ha, tak boleh tak boleh keluar yang kedua makruh memasukkan tanah atau batu daripada luar ke tanah haram yang ketiga tempat sembelih haiwan hadiu dam atau fidyah hanya di tanah haram ni setengah orang ni dia langgar eh langgar larangan Mekah balik nak sembelih di Malaysia kata tak boleh kena pergi sembelih Mekah atar lagi okey yang keempat, tidak boleh mengambil barang-barang yang tercicir untuk dimiliki. Ha, tadi sebut dah. Untuk milik tak boleh, untuk isyihar tak apa. Jadi di Mekah ni ada satu tempat, dia panggil mafkudat. Siapa dia jumpa bagi orang yang hilang, dia serah situ. Ha, jangan buat balik. Yang kelima, ahli pendudukan tidak dikenakan dam, haji kiran atau tamatuk. Seterusnya, ahli penduduk Mekah mesti berniat ihram haji di Mekah. Tidak boleh keluar daripadanya. Sama lah Kita orang, -orang Mekah ke Kita orang duduk Mekah dah Lepas pada buat umrah yang pertama Yang kedua tu Pakai niat haji di Mekah Yang seterusnya sunat mandi Untuk masuki kota Mekah Demikian juga untuk masuki Madinah ha, Elok ya Sekarang ni payah lah Nak mandi Muka main kapal terbaik Main yang ni Cuma bagi anaknya Bila sampai di hotel Mandi dulu Sebelum pergi ke masjid Nabi Sebelum pergi tawah Elok ha, Ni Dia pakai tak mandi dah buang kan nak pergi masjid lalu yang seterusnya sesiapa yang berniat untuk melakukan ilhad kejahatan di Mekah sudah dikira berdosa kalau tempat lain tak kira dan banyak lagi kelebihan tuan-tuan boleh tengok dalam buku maka al-mukarramah kelebihan dan secara ini alhamdulillah baik kita pindah ke Madinah pula Mari kita pergi Madinah tanah haram Madinah dan hukum buruan yang diharamkan di Madinah macam mana hukum dia Oh, tadi tuan Syekh tak bagi tahu pula kalau kita tangkap haiwan macam mana apa hukum dia. Ha, dia tak sebut. Cuma dia bagi tahu hadis. Jadi kita sarah sikit. Dia haiwan siapa dia bunuh haiwan dalam dalam di tanah haram Mekah, maka dia kena bayar seperti itu. Kena bayar misluma minan na'am. Kan ayat tu. Eh, uh, waman qatalahu minkum Nama tak sebut jadi dia kena bayar seperti hayawan yang dia bunuh tu contohnya orang ni tembok kancil spesies kancil ni dekat dengan apa kambing Ya, ha, kerja kancil dekat dengan kambing ah bayar kambing kalau arnak nak bayar gapo tak kena bayar kucing <tuh -tuh. <tuh. dia tak boleh dia kena bayar hayawan yang boleh dimakan kalau kita kata lembu apa ni bukan lembu ni hayawan rusa boleh bayar dengan lembu. Maknanya bayaran itu akan dinilai oleh dinilai oleh orang yang menilai, orang yang membuat penilaian dia tu. Itu dia panggil bayaran dia lah. Alhamdulillah sesalah kita. Kita berpindah pada hukum tanah haram Madinah. Apa hukum? Dari Abbad bin Tamim dari bapa saudaranya Bapaknya dengar, dia dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah inna Ibrahim harrama Makkah wa da'a laha. Wa inni harramtu al-Madinah kama harrama Ibrahim Makkah." Sesungguhnya Nabi Ibrahim telah mengisytiharkan tanah haram Mekah. Bukan Ibrahim mengharamkan, yang haram tu Allah. Tapi Ibrahim mengisytiharkan tanah haram Mekah dan telah berdoa untuk keberkatan orang okay, Mekah. Ha, Ibrahim doa waktu dia mari tok anak dia Ismail di Mekah, dia pun berdoa kan. Fa ja'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas yashkurun. Itu doa Nabi Ibrahim berkat siapa ni tuan-tuan yang pergi melawak di apa ni pasar buah di Mekah. Eh hey, besar tu. Hujan tak ada, Sungai tak ada tapi buah dia, buah tem, buah labu dia besar meluk dia. Labu bagi kita ketok ya ada. Ha nah, kata apa? Berkat Nabi Ibrahim alaihi salam doa. Ha. Wa inni haramtul madinata kama harrama Ibrahimu Makkah dan aku mengharamkan mengisytiharkan tanah haram Madinah sebagaimana Ibrahim mengisytiharkan tanah haram Mekah. Wa Nabi kata apa? Wa da'autulha dan aku doa keberkatan Madinah dua kali lebih daripada Mekah. Ah ha, pasal itulah apa Nabi kita berdoa untuk Madinah lebih daripada berkat bumi Mekah. Baik pada jemaah sekarang. Sekarang ni kita pergi Mekah. Macam mana kita nak balik berkat Mekah? Beli buah tasbih tengok-tengok made in Shanghai. Tidak Shanghai sebet. Ha. Kupiah pun Shanghai juga. Nah, jadi apa yang kita boleh balik berkat mer Mekah Jawab je air Zam-zam Hei lo ni tak apa nak jadi ni Satu fenomena baru ni Tak seh tak seh bawa jemaah oh, Giduk cari telaga Hak Nabi pergi dulu Telaga Jakronah Telaga di Madinah Dua tiga telaga di Vairah sekarang ni Baru ni anak pergi ke telaga Bikru Rauha Telaga Hak Nabi kita berhenti dalam perjalanan Nak pergi ke Badan, nak pergi Mekah Eh dia jual tu macam jual air zam Kita bagi amaran ke jemaah kita Siapa dia beli aku mandi dengan air ni kata. Tak, Ha. ha. Ada hak beli Senyak-senyak orang okay, lain lah kita tak beli tapi orang lain tu beli Kenapa beli ni? Barakah pak Dia main kita Kata tak nak nak lagi Ada main barakah ni Kalau kita lagi jemaah kita ha. Main barakah Jadi Bahasa Pak Madinah macam mana kita nak balik Nak balik berkat Madinah macam mana? Ha, berkat Marino nak balik macam mana? Kita balik buah tamar Madinah. Ha, ingat ni. Anda letak dalam buku Madinah ni satu bab. Tajuk dia Tamar Madinah. Tuan-tuan buka muka surat. Dua, tiga, empat ni sebab apa? Sebab kita nak perkenalkan kepada jemaah nama-nama tamar yang tumbuh di bumi Madinah. Ha, tu berkat. Dan penjual-penjual apa? ada setengah tu jujur. Baru ni anda pergi ke ladang kerumah ni. Ladang kerumah al majid tu. Ayah Rio dulu pasar Kromo ni dekatnya dia panggil Masjid Bilal. Ingat tak? Kedai Kromo itu. Masa ayah Rio jual situ tu kita belajar. Jadi anak nak bawa dia bawa jemaah ni pergi beli buah Kromo situ. Lah ni anak dia pula jadi tokek. Dia tengok kita dia peluk dia kata mu ni saya saya ayah aku. Oh, dia kata saya ayah saya ayah pun. Buyuh tama pri banyak dah sikit. Nah, dia main, main sains saja dah. Tapi pe, pe, apa ni pekerja dia nampak jujurlah. Dia kata ni ajwah 50 riyal tapi hok tumbuh di sekitar Madinah. Hok ni ajwah 70 riyal yang tumbuh dalam tanah haram Madinah yang Nabi sebut uh, apa ni ma bal ma la bataiha. Noknya tama yang jadi ubat ni yang tak kena sihir tak kena racun ni tama yang tumbuh di tanah haram Madinah. Akan temu jujur insya-Allah tu dia berkat. Lah dia kata aku ayat betul. Hok ni 50 tapi sekitar Madinah ini ni 70 dalam tanah haram Madinah. Ha, kata, patut jemaah kata nak beli yang mana? Kata kalau nak ambil berkat bumi Madinah, kena beli tamak yang tumbuh dalam tanah haram Madinah. Ha, yang jangan tumbuh beli Madinah tak kira. Tamak beli Madinah tu banyaklah mari luar pun. Ada hak mari di Qasim, hak mari di ladang-ladang uh, di sebelah Khalil. Khalil ni tempat orang pergi tengok bukit magnet tu, semua ladang berlaku situ. Tu. Tapi luar tanah haram Madinah. Jadi tuan-tuan nak beli tu kena kena perhati. Baik. Nabi kita doa untuk Madinah kepada cupok dengan gantang. Sebab apa? Sebab Madinah ada buah tamar. Ada tanaman. Ibrahim dia doa mereka kepada air. Sebab di sana air zamzam. Jadi tuan-tuan kembar dua. Tamar Madinah, air zamzam buat balik. Cukuplah untuk berkat. Hai. Mu'ah kita ni pun suka bagai pelik. Suka tak suka? Suka. Anak sekali anak pergi melawak. Dia mau haji. Tengok-tengok pakat duk pergi botol. Kata mau ke mana ni? Dia kata nak pergi kubur bakat. Sebab apa? Ada ustaz ni, bapak ni nak ajak nak pergi bakat nak ambil air, nak ambil debu di bakat, nak minum air. Berkat. Kita kata tuan-tuan tahu ke tidak? Kubur bakat ni dia buka, Dua tiga tahun sekali dia buka. Nanoh-nanoh bekah-bekah apa ni, tulah-tulah semuanya bercapa belaka tanah. Jadi mau ambil tu, mau minum air gapo tu, air mayat tu. Oh pakar nak mutuh habis ha, Ada tu sindiket ni Dia panggil skema agama ni lebih teruk daripada skema Hak duduk minta piti pagi-pagi ni Sebab tipu semua Oh Hak satu lagi kita pergi Air siap dah Air dah, dah Ni apa ni? Dia kata bapak ni nak mari celup rambut Nabi dalam air ni Boleh 10 riasa kan? Sekali celup Oh banyaklah kita nak kata menipu takut dia mau kata kasar, skema lah. Ayat lebih lunak zaman moden ni. Tak, nah, skemo Skema agama ni lebih teruk daripada skemo hodoh menipu orang. Okay? Eh, ceramah bab Madinah ni tak habis wey. Panjang lagi kita ni. Baiklah. Hadis yang kedua, hadis tadi muttafaqun alai. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Ibrahim harrama Makkata wa inni harramtul Madinata ma baina labataiha. Nabi kata tanah haram Madinah ni dua dua mercu tanda baina airin ila saur di antara bukit air bukit air ni duduk belakang bukit uhud maaf bukit belakang di miqat masjid quba ada ha, area tu ada bukit panjang gitu macam uta tidur dipanggil bukit air satu lagi bukit saur bukit saur duduk belakang bukit uhud ha ana ada juga bawa jemaah pergi okay, tengok tuan-tuan tengok dalam video kita Uh, law, ni, uh, lawatan ke Bukit Saur, Bukit Saur Madinah. Jangan tukar Bukit Saur Mekah ada. Hak tempat Nabi Nus sembunyi tu lah, ya, lain. Jadi kita pergi Madinah, dua tanah dua tanah hitam ni, ba, ma baina la antara dua tanah hitam, dia panggil harah syarqiyah, harah gharbiyah. Hak ni tanda yang gini dua bukit. Jarak dia 15 km, 15 km. Itu tanah haram Madinah. Pendeklah. Ya? Tanah haram Mekah panjang 550 km persegi Tanah haram Mekah 100 ribu tu Maka Nabi kata apa La yukta'u <tutuk> idas Apa ni Idahuha Wala yusadu sayiduha Jangan kamu potong Pokok-pokok kayu yang tumbuh sendiri di Madinah Dan tidak boleh menangkap hayawan perburuan Sama juga dengan Mekah Haa ni Baiklah Hadis riwayat Muslim dalam riwayat Abi Sa'id la yuhraqu fiha damun wala yuhmalu fiha silahun wala fiha syajarun illa Dan tidak boleh ditumpahkan darah dalamnya, jangan duk perai dalam Madinah, jangan duk balahlah. Dan tidak boleh di, di apa ni, dibawa senjata, mana senjata terhunus dalam Madinah tidak dibenarkan. Kalau ada senjata juga kena tuduh masuk es haru. Dan tidak boleh uh, dipotong dalamnya pokok kayu Melainkan untuk makanan hayawan Maknanya daun-daun yang ada tu Kalau kita nak ambil untuk hayawan boleh Tapi untuk untuk ni tidak boleh Dalam satu riwayat muslim Wala yukhtala khalaha dan tidak boleh dipotong Tumbuhan-tumbuhan daun-daun kayu Yang muda tak boleh tumbuh eh? Dari Sayyidina Ali kala, La yunafaru sayiduha Wala tultaqatu luqatatuha Illa liman ashad asyadabihah tidak boleh di apa ni di, dihalau di hayawan-hayawan perburuan dan tidak boleh dikutip barang tercicir kecuali untuk di diletak di tempat apa, apa ni perisytiharan itu yang boleh riwayat Imam Ahmad dan Abu Daud sebenarnya melainkan untuk makanan binatang ternak itu menunjukkan harus mengambil tumbuh-tumbuhan untuk makanan ternak tidak yang lain ha, tapi dalam buku Madinah ni ana dah uraikan hukum tanah haram Madinah berbeza dengan hukum tanah haram Mekah ha, sebab tanah haram Madinah ni kalau orang tangkap haiwan apa hukum dia jadi ada kata Ini panjang ni perbahasan ini Tuan-tuan boleh tengok uh, Dalam buku kita ini insya Allah. Baiklah oleh kerana loceng bunyi dah kita beri Kita pergi kepada Binatang yang boleh dibunuh Di tanah haram Dan waktu ihram ha, Nabi kita larang bunuh hayawan perburuan kan? Nabi kita larang Membunuh hayawan perburuan tapi apa haiwan yang dibenarkan untuk dibunuh di tanah haram dan waktu ihram? Tuan-tuan kena ingat. Haiwan perburuan ni dua tempat. Kalau kita berihram tak boleh tangkap haiwan perburuan walaupun di luar tanah haram. Contohnya kita ihram di Bir Ali, Zul Hulaifah. Zul Hulaifah dengan Mekah tu ada 400 km lagi. Boleh tak nak tangkap haiwan lagi tengah jalan? Tak Ha, tapi kalau kita sudah berihram, tidak boleh tangkap. Allah Taala sebut la ya bluwannakumullahu bi syai'im minas saidi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lamallahu man yakhafu bil ghaib. Allah kata aku uji kamu hai hey, orang haji bila kamu pakai ihram, haiwan-haiwan ter apa ni perburuan ni jinak. Dia mari jalan sekali kita arnak, kace, apa dia kijang mari duk jalan sekali. Boleh kamu tangkap dengan tombak, boleh pula telinga saja. Tapi tak ada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat lagi tu. Beza dengan Yahudi. Yahudi tu hang kata jangan takat ikat hari Sabtu, dia pergi korek hari Jumaat. Hari Sabtu dia tutup pintu. Hari Ahad dia timba. itu Yahudi. Mana dia panggil Yahudi ni kumpulan yang suka mencari helah. Tapi orang Islam tak akan buat. Jelah itu. Dalam tanah haram orang pakai ihram ke tak pakai ihram, dua-duanya tak boleh kalau haiwan perburuan. Nah. Ingatlah. Orang yang berihram dan yang tidak berihram harus membunuh satu dia panggil gagak. Gagak becok, Gagak mana gagak becok, Gagak hitam. Helang sikap. Mana helang Orang duduk makan benda-benda tu. Kala jengking, tikus dan anjing penggigit, mana anjing liar, Orang beking, ular, binatang-binatang buas yang mengganas dan serigala. Maknanya yang pentingnya benda-benda hok apa ni mengganggu orang ni semuanya boleh dibunuh. Dari Aisyah radhiyallahu anha, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqatli khamsi fawasiqin fil hilli wal haram. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam suruh sahabat-sahabat bunuh lima jenis makhluk perusak di luar tanah haram dan dalam tanah haram. Yang pertama dia panggil al-ghurab, gagak. Al-hadatu helang, wal aqrab kala jengking wal faratu tikus wal kalbul aqur anjing beking anjing beking hodok kekoh orang ya, boleh bunuh muttafaqun ali dan dalam riwayat muslim al ghurabul abqa gagak gagak jugalah ghurab abqa dari ibnu umar khamsun minad dawa laisa alal muhrimi fi qatlihin najunah lima jenis ni tidak dosa orang yang pakai ihram bunuh dia Ha. Ya. Muttafaqun Dari Ibnu Mas'ud amaran Nabi sallallahu alaihi wasallam biqatli hayyah Bimina Mina. Nabi pernah suruh sahabat bunuh ular di Mina. Rawah Muslim. Daripada Sa'id bin Musayyib yuqtalul muhrimu al hayyata wad dib. Orang badal ihram boleh bunuh ular dan juga serigala yang ganas. Rawah Abu Daud. Tengok syarah di bawah dia kata anjing penggigit itu telah diceritakan oleh Imam Malik dalam watak bahawa setiap yang menggigit manusia mana Imam Malik ambil daripada perkataan anjing ini dia kiyah kepada benda lain yang yang menggang, yang ganas yang menggigit manusia mengenai menginaya manusia mereka dan mempertakutkan mereka seperti singa, harimau, serigala termasuk dalam erti anjing penggigit Eh, ada lagi yang Nabi tak sebut ni, orang duk tanya ni, tapa nyamuk ke mana? Hah. Nah, kita dalam Arab mari nyamuk, pa we. Berdarah kau itu. Ha, kena bayar dia ke tidak? Bayar. Masa Nabi tak sebut? Sebab dia tidak jenis hayawan besar, nyamuk ni orang duk tapa nyamuk. Apa ni? Lipah, cicok. Jadi masuk dalam perkara-perkara yang yang harus untuk di, dibunuh kalau dia duduk ganggu kita kalau kita duduk atas hatak terus duduk bidah lah waktu duduk terus duduk main lastik lah waktu dalam ihram tu dah dia sudah tawah dia pakai tabidah lah dia nah, ini ini dia panggil uh, jelahlah kepada kita para jemaah sekalian alhamdulillah tamatlah perbincangan kita tentang hukum tanah haram Mekah Madinah dan juga haiwan yang dibenarkan untuk dibunuh jadi tamatlah untuk keterangan lanjut tuan, tuan baca dalam kitab ni Madinah Munawarah Mekah Al Mukarramah alhamdulillah dua kitab yang telah kita usahakan untuk membantu para jemaah supaya dapat ilmu bila pergi Mekah kalau tidak main tak tahu satu kalau dia orang ajak pergi cari telaga pelik-pelik pun jumpa dia ada ada dia panggil guide how, suka benar cari benda pelik dia pergi cari kubur wangi di Madinah lah. Anak sekali ikut bawa ni, ah uh, jumpa warga. Lepas tu sudah bila tanya pula, "Mau ambil mana ni cerita ni?" Tak ambil mana awak ni? Dia pun nampak macam tak apa nak jawab mana. Dia kata, "Bapa, ini karamat ini kita boleh tahu saja." Dah. kalau nak percaya percaya tak saya percaya sudah. Kata mau bawa jemaah haji bah-bah mari sini ni, pakai dah holo duit belaka ni. Ha ini tu masalah dia sekarang ni, masalah fulus. Baiklah para jemaah sekalian, insya-Allah kita jumpa lagi. Selepas, selepas raya nanti hukum dam maknanya sebelum haji tahun ni agak-agaknya dia hotel lah buat haji ni insyaAllah ta'ala eh apa sahaja yang nak pergi dah ni kerusuh haji tak habis lagi subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala ali wa sabi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin